Okey, assalamualaikum. Salam Sisik Malaya eh. Kali ni video ni untuk Sisik Tackle sebenarnya. Sebab dalam video dalam Sisik Tackle aku akan buat beberapa review mengenai barang eh, lebih kurang pada aku barang yang aku nak jual lah. Barang yang nak jual kali ni adalah sotong. Kalau selama ni kita pergi mancing, kita bawa jig, kita bawa sinking minnow, kita bawa SP, tapi SP kebanyakannya bentuk ikan. Tapi apa kata kalau kali ni kita review SP jenis sotong eh. Ada kat aku sekarang ni ada 5 sotong yang berlainan warna. Okey. Berlainan warna dan tetapi action dia sama eh. Ini adalah sotong daripada Prozac. Prozac dipanggil Squiddy. Squiddy soft lure. Mempunyai berat 20 gram dan panjang 15 cm. Yes, 15 cm, 150 mm lah. Okey. Kelebihan dia ialah dia berbentuk sotong eh. Sotong yang dimasukkan ialah sotong menggabang. Sotong ni seperti kita sedia maklumlah, dia merupakan menu favorite manusia dan juga ikan. So, apa yang kau nampak sekarang ni adalah sotong keluaran daripada Prozac. Yang ni model, dia ada 2 model, tapi sekarang ni aku nak tunjuk satu model dulu. Kita tengok macam mana kalau korang berminat ke tak dengan model ni. Model ni korang kena masukkan jihad. Okay, dia ada action. Action dia memang cantik. So far aku dah test, tank test. Dia punya action dekat missile, flapper dia. Memang cantik. So, Squiddy daripada Prozac. Cara memakainya ialah kita kena masukkan jig head daripada bontot. Daripada bontot udang sotong ni. Perbuat daripada soft lure yang getah. Dia mempunyai tentacles. Tentacles atau sesungut yang lembut. Okay, yang lembut. So, di situ dia bila dia bermain dalam air, action dia akan lagi nampak melambai. Tentacles ni akan melambai dan juga kalau korang perasan flap dia di tepi ni pun akan ada action eh. Dia akan melambai juga. Cara penggunaan dia ialah masukkan jig head ikut saiz yang anda nak, tapi aku sarankan penggunaan jig head jenis mata 4/0 ataupun 5/0. Memang cantik. Dia akan cover separuh daripada badan sotong ni. Okay, so maknanya kebanyakan pemangsa, ikan-ikan pemangsa dia akan serang bahagian mata. Jadi mata kail tu biarlah dekat dengan mata. Itulah kelebihan dia. Lepas tu sotong ni pula, cara memasukkan jihad ialah daripada bontot sotong ni eh. Kenapa kita masukkan daripada bontot? Sebab tak pernah adanya sotong berenang depan ataupun lari daripada ikan, dia lari ke depan. Kalau dia lari ke depan, sesungut ni akan tutup mata dia, dia tak nampak. Jadi kita masuk di belakang. Sebab sotong kebanyakan berenang, apabila melarikan diri dia akan berenang ke belakang. So bila dia reverse ke belakang, dia keluar kaing, itu cara dia menyelamatkan diri daripada diserang pemangsa. Okey, okey. Selepas kita masukkan jihad daripada bontot, cara permainan ni kita ada banyak. Okey, kita ada teknik permainan ketuk-ketuk, iaitu ketuk di bahagian dasar saja. Ketuk di bahagian dasar dan kemudian kita lift up, kita jerk sampai ke atas biar dia naik, kemudian dia akan turun. So action masa turun tu, sesungut dia akan melambai. Maknanya bila ikut hukum graviti, bila bawah berat, dia akan melambai dan sesungut ni akan melambai dan juga flap tepi ni pun akan melambai. So kat situ akan nampak dia menggoda pemangsa-pemangsa. So pemangsa mana yang tak nak easy catch eh? Tak nak, yang tak nak dapatkan makanan yang senang. Kalau kita pun kalau boleh nak yang senang, tak mahu yang susah kan. Cara kedua ialah kita henjut. Kita buat teknik jigging macam biasalah. Kita jig, kita drop, jig, drop. Okay, kita jig biar dia main, kemudian kita drop. Sotong ni dia punya action lebih pada drop action. Sebab kat situ dia lagi nampak natural. Jadi kat situlah kita akan gunakan yang sebaik-baiknya lah. Ketiga, kita mungkin hanya boleh karau dan berhentikan dia. Okey, biar dia karau, dia jalan, dia stop, dia turun. Bila dia turun tu, kat situlah nanti kita akan nampak dia punya action dekat dia punya belalai. Okey, belalai pula, sesungut. Soft lure Squiddy Prozi ni ialah di sesungut dan juga flap tepi. Okey. Dan juga kelebihan lagi satu yang kita tahu adalah sotong ni luminance. Dia glow in the dark. Pendek kata dia glow in the dark. So bila malam dia akan ada pendar cahaya. Pendar cahaya ni dia warna hijau lah. Korang akan nampak dia glow in the dark dalam air. So bila ini adalah antara juga tarikan lah
yang ada pada Squiddy Soft Lure Prozi. So kalau korang nak, korang boleh terus pergi ke Seaset Tackle. Dan jangan lupa korang like page tu supaya apa-apa produk terbaru daripada Seaset Tackle korang akan update, dan korang akan jadi orang yang pertama tengok. Ataupun korang boleh terus ke Shopee Seaset Tackle. Seaset Tackle Shopee Seaset Tackle. Nampak ni, tengok ni, baca eja betul-betul. Boleh terus buat pembelian di Shopee. Atau kalau setengah barang mungkin ada di kedai, kalau ada di kedai, korang boleh terus pergi kedai lah, kan? Produk Prozi ni adalah keluaran daripada Tackle House. So, dia lah yang bawa masuk Sumitoyo dan juga Tokuryo. Okey, harga yang ditawarkan di Seaset Tackle ialah seko ni RM10 je kita jual. RM10 je. Tapi shipping cost dia RM8. Shipping cost RM8, bermakna RM18 kalau seko. Okey, satu pada harga RM10, tapi kalau korang ambil 5, aku bagi special price lah, kan? Special price lah, kira lamsam lah. RM45 untuk 5 warna yang berlainan. Okey, kita akan bagi set 5 warna berlainan. Ni bermurah hati ni. So dia akan jatuh RM9 lah seko. Kurang RM1 lah satu. Dan sekarang apa yang korang boleh buat ialah korang kalau berminat terus buat pembelian di Seaset Tackle FB ataupun Shopee. Okey, itu saja untuk hari ni. Untuk produk untuk minggu ni lah. Salah satu produk untuk minggu ni ialah sotong daripada Prozi. So video-video Seaset Malaya pun dah keluar dah. So korang pun jangan lupa like, share, subscribe YouTube channel Seaset Malaya. Dan jangan lupa like sekali Facebook page Seaset Tackle dan juga Shopee Seaset Tackle, okay? So terima kasih kerana menonton Seaset Malaya, drag kasih jerit. Alright, bye-bye.